بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُسْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ زُنُوبَكُمْ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وخير الْحَدِيِّ حَدِيُّ محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله bagi الله selama lamanya kita mengucapkan rasa syukur yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala rahmat Allah, nikmat Islam, nikmat iman kita dapat sama-sama pada pagi ini uh, membaca hadis-hadis yang telah pun dihimpunkan oleh al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala 'alaihi dalam sebuah kitab yang dinamakan dengan kitab Riyadhus Salihin. Okey, kita masih lagi berada pada tajuk besarnya adalah berkenaan dengan kematian. Okey, dalam tajuk kematian itu ada beberapa bab yang berkaitan. Pagi ini insya-Allah kita akan cuba untuk uh, mempelajari dua bab bab yang ke 155 dan bab 156. Okey. Bab 155 insya-Allah sebentar lagi kita akan dapat uh, menambahkan pengetahuan kita berkenaan dengan kelebihan kelebihan menziarahi jenazah salat ke atas jenazah kemudian mengemumikan jenazah dan bagaimana bagi wanita jika ingin menghantar jenazah itu sampai ke tanah kubur ini bab ada ini ada di dalam bab yang ke-155 okey bab ini Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu taala alaih telah memilih tiga hadis yang berkaitan dalam bab ini. Ini bermakna kita akan belajar tiga hadis dalam bab 155. Kemudian jika ada kesempatan kita akan lanjutkan dengan bab yang berikutnya iaitu bab 156. Okey. Bab 156 ini adalah bab berkenaan dengan jumlah jemaah yang akan menyembayangkan jenazah. Berapa jumlah jemaah yang digalakkan untuk hadir mensalatkan jenazah? Berapa kasaf barisan yang digalakkan yang disunahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Okey. Bab 156 ini terdiri dari dari apa? Dari tiga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bermakna kalau kita selesai kedua-dua bab ini kita akan dapat mempelajari enam hadis pada pagi ini. Secara tak langsung, Uh, pembelajaran kita ini juga sebenarnya adalah kuliah hadis, pengajian hadis. Hadis yang berkisahkan tentang uh, mensolatkan jenazah sehinggalah sampai mengebumikan jenazah. Jadi moga-moga uh, pengenalan ataupun uh, pendahuluan ini memberikan tuan-tuan uh, waktu untuk datang rujuk dalam kitab terjemahan Salihin ini ada di tangan tuan-tuan perempuan. Okay, jadi, saya harap tuan-tuan perempuan sudah pun uh, dapat mencari bab yang ke-155 dan bab yang ke-156. Okay, kalau sudah menemukan bab yang dimaksudkan, jadi kita tak perlu tangguhkan, kita teruskan dengan hadis yang pertama pada bab yang ke-155. Okey. Hadis ini adalah hadis yang datangnya bersumberkan daripada riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Okey, Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia telah berkata qala. Dia telah berkata dia kata qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda man sesiapa sesiapa ni maksudnya lelaki atau perempuan syahidal janazata dia telah pergi menyaksikan jenazah dia telah melihat jenazah Maknanya jenazah ni belum lagi disalatkan. Tetapi jenazah itu berada mungkin mungkin dalam rumah dia, mungkin jenazah tu ada di hospital, mungkin jenazah itu ha. yang pertama ni maksudnya dia pergi uh, melihat jenazah itu. Okey, hatta sehinggalah yusalla okay. 'alaiha. Dia turut menyembahyangkan jenazah okey apa kelebihan dia falahu maka baginya iaitu orang yang uh, tengok jenazah itu sampailah disembahyangkan sembahyang sama-sama maka baginya qiratun dia dapat satu qirat uh, qirat ijaan dia adalah qaf qaf ya ra alif ta ha, tu qiratun dia dapat satu kerak okey kemudian nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan lagi waman dan sesiapa syahidaha menyaksikan jenazah itu hatta tudfana sehinggalah dikebumikan jenazah itu falahu maka baginya qiratani dia dapat dua qira okey dia dapat dua qira okey yang kedua ni bermaksud adalah dia semasa jenazah tu sudah berada di rumah contohnya berada di rumah anak dia ke kan berada di rumah dia ke maka kita pun pergilah tengok jenazah tu kan kita berada di tempat jenazah itu berada Kemudian kita salat sama-sama bersama jenazah itu. Eh, kita menyolatkan jenazah itu. Ha, kalau bersama jenazah itu, kan? ha, dia macam lah. Okay, kita salat menyembayangkan jenazah itu. Kemudian kita ikut jenazah itu sampai ke tanah kubur. Sehinggalah ia dikebumikan. Ha, maka dia dapat dua kera. Okay. Para sahabat. Radiyallahu ta'ala anhum mereka bertanya wa qila qila nabi sallallahu uh, alaihi wasallam ditanya ada orang bertanya wamal qiratani apa dua qirat itu oke okay. nabi sallallahu alaihi wasallam pun terus menjawab qala nabi menjawab mislu diumpamakan dua qirat itu al jabalaini dua gunung al azimaini yang besar okay. Jadi dua kerat Diumpamakan Seperti dua Gunung yang besar Maknanya kalau satu kerat Maknanya umpama Satu gunung yang besar Kalau dua kerat Dua gunung yang besar Okey Sebelum tu saya tanya suara saya ni Dapat didengari dengan baik ke tuan-tuan perempuan? Uh, ada kedengaran ke apa tu? Jelas ya? Jelas ustaz. Oke, alhamdulillah. Oke. Okay. Hadis yang pertama ini kita kena dapatkan dulu status hadis itu status apa? Statusnya adalah paling sahih sekali. Kenapa kita kata paling sahih? Kerana hadis ini diriwayatkan oleh dua ulama yang kedua-dua kitab mereka yang sahih lah. Iaitu sahih Bukhari dan juga sahih Muslim. Okay. Mereka ini uh, telah bersetuju bahawa hadis ini adalah hadis yang sahih. Itu dipanggil muttafaqun alihi disepakati kesahihannya oleh Bukhari dan juga Muslim. Okey, sebelum kita pergi kepada uh, kita terus pergi kepada pengajaran. Okey, dalam masa sama saya akan terangkan. Okey, hadis ini menunjukkan kepada kita ada dua ada dua jenis uh, apa dua jenis uh, apa ni dua jenis amalan. Dua jenis amalan ni maksud dia yang pertama jika dia hanya menyaksikan jenazah sampai solat je. Dia dia, dia hanya sempat sampai solat sahaja tetapi dia tidak pergi mengebumikan jenazah. Dia tak ikut sampai ke tanah kubur melihat jenazah dikebumikan sampai selesai yang jenis pertama ini dia hanya mendapat satu qira sahaja. Namun jenis yang kedua kalau dia pergi menyaksikan jenazah, dia solat jenazah, dia ikut sampai ke tanah kubur, digandakan dapat satu lagi qira. Itu jadi dua qira. Okey, saya harap jelas untuk adik yang pertama. Okey, kita terus pergi kepada beberapa fawaid hadis ataupun beberapa faedah hadis ataupun petunjuk-petunjuk hadis okey berdasarkan hadis tadi apa yang kita dapat belajar sudah pasti kita dituntut untuk ikut ha, menyaksikan jenazah menyaksikan jenazah tu maksudnya sebelum jenazah tu disolatkan ha, kita kita adalah bersama dengan jenazah itu sebelum ia disolatkan. Tidak semestinya mesti nak kena tengok muka jenazah tu tak. Maksudnya kita berada jenazah tu sudah ditutup kan. So, contohnya kalau dalam rumah, contohnya mungkin dia sudah diletakkan di ruang tamu. Kita pun duduk. Kalau kalau orang ramai kita tak dapat duduk dekat. Jadi kita duduk tengok saksikan kan sampailah disolatkan. Jadi ini yang pertama. Maksudnya kalau ada waktu yang panjang, jangan tunggu salat. Maksudnya, sebelum salat tu, kita dah pergilah uh, kepada jenazah itu. Okay. Yang kedua, apa kita dapat belajar, maka kita dianjurkan untuk apa? Uh, untuk menyemayangkan jenazah. Okay. Ambil peluang untuk menyolatkan jenazah. Begitu juga apa kita dapat belajar sudah pasti kita dapat belajar uh, kita dianjurkan hantar juga jenazah itu sampai ke tanah kubur. Kalau kita kada salat je alamak ruginya. Kan? Sedangkan nak hantar ke tanah kubur ni sangat senang. Okey, pergi hantar jenazah sampai ke tanah kubur. Kemudian sampai dikebumikan Allah tambah lagi satu qara. Jadi pahala yang sangat sangat besar. Dan kita dapat juga belajar bahawasanya inilah kelebihan yang ada pada orang yang menyaksikan jenazah, menyemayangkan jenazah sampai mengembumikan jenazah. Walau dia sangat besar, maka Nabi gambarkan umpama dua gunung yang besar. Baik, hadis yang kedua. Okey, hadis yang kedua masih lagi bersumberkan dari riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang mana kata Abu Hurairah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man taba'a janazata musliman imanan wahtisabat okey sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud sesiapa menghantarkan jenazah seorang muslim maksudnya dia ikut jenazah tu nak sampai ke tanah perkuburan tu tapi dia hantar jenazah itu syarat dia apa imanan dengan penuh rasa iman ha dengan penuh rasa iman membawa maksud dia mengimani bahawasanya Uh, jenazah ini uh, termasuk di dalam uh, di dalam agama uh, menguruskan jenazah ini iring sampai uh, sampai apa sampai kubur ini dia mengimani bahawasanya Allah janji tentang Allah akan bagi pahala nabi suka sunnah nabi uh, maka dia ada dengan perasaan imanan maksudnya dia, dia tahu kenapa dia nak pergi hantar jenazah tu bukan dia pergi dalam keadaan orang hantar mmm, aku tak ada kerja apa-apa ni kan tadi dah ambil cuti dah ha. kita pergi dalam keadaan kita tak tahu apa-apa kita ikut orang pergi kita pergi hanta. yang ini dengan penuh rasa iman okey yang kedua wahtisaban dalam masa yang sama dia mengharapkan pahala dari Allah azza wa jalla ha. diharapkan pahala ni maksudnya dia dia diharapkan pahala pada Allah Allah, Allah bagi dia satu qirat Allah bagi dia dua dua qirat okey kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi okey Nabi bersabda lagi tak habis lagi hadis ni okey Nabi kata wa kana ma'ahu okey dan dia yang dia yang hantar jenazah sampai ke tanah kubur tadi tu dia uh, sentiasa bersama dengan jenazah itu hatta yusalla alaiha sampailah jenazah itu disalatkan wa yufghara wa yufragha min dafniha dan sampailah di selesai dikebumikan okey hadis ni dia nampak macam berulang. Berulang dengan yang, kan hadis tadi kan mula-mula potongan yang pertama kan Nabi kata begini. Nabi kata, sesiapa di kalangan orang Islam yang mengikuti jenazah. Ha, mengikuti jenazah tu, Nabi tak sebut mengikuti maksudnya apa. Dari bila sampai bila. Cuma Nabi kata, sesiapa yang mengikuti jenazah. Okay. Dengan penuh keimanan, dengan penuh harapkan balasan pahala. Okey, kemudian hadis yang matan hadis yang berikutnya tu nabi menyebutkan ikut jenazah tu macam mana. Nabi kata, jika dia sentiasa bersama jenazah tu, maksudnya sejak jenazah tu ada sampailah jenazah itu disembahyangkan sampailah dia bersama dengan jenazah itu sehingga jenazah itu diselesai dikebumikan fa innahu sesemekah sesungguhnya dia tadi tu yarji'u minal ajri dia akan balik ha dia akan balik maksudnya selesai jenazah itu dikebumikan dia akan balik dengan membawa pahala membawa ganjaran biqrataini dengan membawa pahala berapa banyak? Dua kerat. Okey, dua kerat ini Nabi terangkan dalam hadis ini. Kullu qiratin. Okey, setiap satu qirat mithlu Uhudin. Umpama gunung Uhud. Ah, dalam hadis ini Nabi bagi contoh yang lebih spesifik lagi gunung yang besar itu seperti apa? Ha, dalam hadis ini, Nabi bagi contoh umpama gunung Uhud. Okey. Jadi Nabi nak kata kalau diikut jenazah tu sampailah jenazah tu dikebumikan maka dia bagi dia tu nanti kalau dia selesai dia balik kepada ahli keluarga dia dah selesai tu maksud dia pulang tu maksudnya dia dapat pahala lah dua qira satu qira umpama gunung Uhud okey kemudian nabi Samu lagi wa man salla dan sesiapa yang mensalatkan jenazah itu summa raja'a kemudian dia pulang qabla an tudfana sebelum dia sempat dikebumikan maksudnya dia hanya salat saja dia salat dia tak dia tak dia tak ikuti jenazah itu sampai dikebumikan Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam fa innahu yarji'u bi Maka dia akan balik, dia akan pulang bawa ganjaran pahala sebanyak satu qirat. Hadis riwayat Al-Bukhari. Okey. Semoga tuan-tuan jelas hadis yang kedua ni. Dia punya intipatinya sama macam hadis yang pertama tadi. Tetapi hadis yang kedua ni dia ada beberapa uh, maklumat tambahan seperti menjelaskan satu qira itu gunung seperti gunung besar tu gunung apa? iaitu gunung Ruhud. Dalam masa yang sama Nabi sallallahu alaihi wasallam menambahkan lagi maklumat apa? Dia pergi tadi tu kalau siapa nak dapat dua qira tadi yang dia dapat dua kerat umpama dua gunung yang besar mungkin kita bila kita dua umpama gunung Uhud tu dia ada syarat yang mesti dipenuhi apa syarat tu mesti dia pergi dalam rasa penuh keimanan dan dia pergi dalam keadaan mengharapkan pahala dia kena syarat dia kena ada maksudnya dia tak pergi dalam keadaan dia ikut je orang dia tak tahu pun sebenarnya apa kelebihan nak pergi sampai ke tanah kubur ni kan kan apa pahala dia ha, dia tak tahu tapi dia pergi dalam keadaan dia tahu Allah Allah suka macam ni sampai ke tanah kubur ikut lepas tu Allah janji pahala lepas tu ini termasuk dalam syariat termasuk dalam sunnah nabi ha, dia pergi dalam keadaan dia mengetahui sebab apa dia pergi dan masa sama dia mengharapkan ganjaran pahala okey apakah pelajaran yang kita boleh ambil daripada hadis ini. Rasanya pelajaran tu eh, apa yang saya terangkan tu rasanya tuan-tuan boleh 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 keluarkan pengajaran dia. Antara pengajaran dia seperti kita sebut hadis yang hadis yang pertama itulah. Okey. Uh, ada dua jenis ya, ada dua jenis uh, manusia yang uh, mengikuti jenazah tu. Ada yang hanya sampai solat saja hanya ada yang dia sambung mengikuti jenazah bersama jenazah tu sampai dikebumikan. Jadi kedua-dua jenis uh, perbuatan itu maka berbezalah. Dia punya tingkatan pahala dia, ganjaran pahalanya. Okey. Secara tak langsung juga apa pelajaran yang kita boleh dapat? Okey, ada dua syarat yang mesti dipenuhi bagi memastikan kita benar-benar dapat pahala dua kerat tadi iaitu dengan penuh keimanan dan penuh rasa uh, kita harapkan ganjaran dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bukan mengharapkan nama bukan kita buat tu semata-mata nak uh, kerana nak dapat bahagian harta pusaka ke uh, nak dapat Uh, nak dapat, contohlah kan, ada orang pergi mungkin uh, mungkin ya, yeah, kita minta Allah jauhkan daripada niat ini kan uh, ini contoh, mungkin ada orang pergi tu, mungkin dia nak tunjuk bahawa, oh dia ni kawan baik dengan dia ni kan sampai sampai dihantar ke tanah kubur uh, uh, mungkin kadang dia nak pujian, mungkin kadang dia nak nama uh, tapi dalam agama dalam hadis tadi, dia pergi bukan kerana nama, tapi kerana Allah Penuh keimanan dan mengharapkan pahala hanya dari Allah subhanahu wa ta'ala. Okey, selesailah kita dua hadis. Jadi kita lanjutkan dengan hadis yang ketiga. Okey, hadis ketiga ni hadis yang bersumberkan dari seorang sahabat perempuan. Ha, kalau tadi hadis pertama Abu Hurairah Adik kedua pun dari Abu Khurairah. Tapi kali ini dari Ummu Atiyah radhiyallahu anha. Dari siapa? Ummu Atiyah radhiyallahu anha. Okey, Ummu tiyah ni dia cerita kepada kita. Okey, dia berkata. Dia kata Nuhina anit tiba'il jana izi. dia kata, uh, kami dilarang untuk mengikuti jenazah. Ha, dilarang mengikuti jenazah ni membawa maksud menghantar sehingga ke tanah kubur. Okey, dia kata, dia kata kami dilarang. Okey, siapa yang larang iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam yang melarang. Kalau Nabi larang, maknanya larangan itu datangnya dari Allah. Okey, kata dia kami dilarang untuk mengikuti jenazah. Okey, tapi tak habis lagi hadis ni. Kena baca sampai habis. Ummu Athiyah sambung lagi. Walam yu'jan walam yu yu zam alaina. dia kata tetapi larangan itu tidak terlalu ditegaskan. Tidak terlalu ditegaskan maksudnya larangan itu tidak terlalu keras. Tidak terlalu keras tu maksudnya apa? Larangan yang mereka larang ikut jenazah sampai ke tanah kubur tu adalah bukanlah larangan yang membawa kepada haram wanita pergi mengikuti jenazah itu sampai ke tanah kubur. Tetapi larangannya ringan. Ha, larangannya tidak keras. Maka para ulama hadis mengatakan larangannya jatuh kepada hukum makruh. Ha, jatuh kepada hukum makruh. Kerana kita tahu okay, dalam agama ada dua jenis tahap larangan. Ada larangan berbentuk haram kalau kita buat. Ada larangan jenis kedua iaitu larangan berbentuk makruh. Makruh ni kalau ditinggalkan ia lebih baik tapi kalau dilakukan ia tidaklah sampai berdosa. Jadi dalam hadis Ummu Atiyah ini ia membawa maksud mereka pernah dilarang untuk menghantar jenazah sampai ke tanah kubur tapi larangan tu bukanlah larangan tahap haram Tak ladi, tidaklah di diberatkan okey hadis nombor tiga ni sebelum kita kupas dengan lebih panjang hadis nombor tiga ini uh, bersumberkan riwayat Al-Bukhari juga riwayat Muslim yang digabungkan kedua-duanya dinamakan dia muttafaqun alaih disepakati akan kesahihan hadis ini. Baik. Apa pelajaran yang kita boleh ambil daripada hadis ini? Okay, ingat ya, kami dilarang tu maknanya perempuan lah. Ummu Atiyah tu kan dia perempuan. Jadi so, kita kami. Kami tu maksudnya mewakili perempuan-perempuan. Okey. Daripada hadis tadi apa yang kita dapat belajar? Kita dapat belajar adanya hukum larangan berbentuk makruh bagi wanita wanita mengiringi jenazah sampai ke tanah kubur. Ha, sebab itu kalau ada pilihan untuk tidak pergi maka pilihlah untuk tidak pergi dia lebih af afdal. Ha, tapi kalau ada orang kata kami tak tak aci lah orang laki boleh dapat ha, apa kalau orang kata uh, contoh mungkin dia kata tak aci lah orang laki boleh dapat sampai dua kerat kalau orang perempuan tak pergi sampai ke tanah kubur ke bumi kan terlepahlah kami satu kerat okey tuan-tuan tuan-tuan kena ingat begini okey pahala ganjaran ikut apa yang Nabi perintahkan, ia lebih besar lagi pahala daripada gunung Uhud. Maksudnya, kalau hukumnya makruh, ditinggalkan lebih baik, maka pilihlah untuk tidak pergi. Dan Allah memberikan pahala yang Allah boleh bagi pahala lebih lagi daripada gunung Uhud. Sebab apa? Sebab kita ikut yang terbaik perintah. Ha, tapi bukan bermaksud jatuh haram. Tapi kalau nak pergi juga, kerana mungkin ada keperluan lah. Mungkin itulah satu-satunya ahli keluarga kita ke, mungkin itulah uh, ibu kita ke. Tak dilarang. Okey, tapi larangan itu dia uh, hukum makruh tu ada tapi dia tidaklah jatuhnya hukum haram. Nanti saya akan tunjukkan sekejap lagi artikel iaitu uh, soal jawab ataupun fatwa yang dikeluarkan oleh Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan. Saya akan tunjukkan nanti baca artikel itu sampai habis untuk mendapatkan maklumat lanjut sebab saya saya biasanya kalau tajuk seperti ini mesti nanti akan ada bertanya. Kalau isteri dalam iddah macam mana kan? Kalau mak kita meninggal Takkan kita uh, tak boleh nak pergi pula Nanti kita akan tengok dalam Dalam artikel tersebut okay. Pelajaran nombor dua okay. Kita dapat belajar dekat sini Secara tak langsung kita dapat nombor dua ini yang sangat digalakkan untuk pergi ke tanah kubur mengumumkan jenazah tu adalah orang lelaki lah. Ha, lelaki yang sepatutnya di, perlu diramaikan. Tapi kita tengok sekarang apa jadi. Kadang-kadang ha, itulah bercampur lelaki perempuan yang kita tak sedar. Kita nak dapat pahala. Tapi kita takut jatuh dosa pula. Okay, eh? Jadi, uh, itu pelajaran nombor dua. Okay. Pelajaran nombor tiga, Uh, okay. Uh, pelajaran nombor tiga um, Umur Atiyah kata Kami dilarang ni Kami diperintahkan Ataupun kami dilarang Secara tak langsung menunjukkan bahawa Ummu Atiyah ni dia dengar Larangan itu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya Ummu Atiyah ni memang Nabi larang dia dengan kawan-kawan dia. Okey, selesai untuk hadis yang ke tiga. Okey, dua hadis pertama tak sebut tentang perempuan. Tapi hadis ketiga ada menyebut tentang perempuan. Sebab itu kalau kita baca dekat bab, dekat judul bab 155 tu, memang Al-Imamun Nawawi tulis dekat dekat judul bab tu kan dekat bab 155 tu dia tulis apa dimakruhkan kaum wanita menghantar jenazah ha, memang Imam nau tulis lah set-set kat situ dimakruhkan hukum makruh ni apa sudah pasti dia bukan sunat kalau sunat kita tahu buat lebih baik lebih afdal ha, tapi kalau makruh tinggal lebih baik tinggal lebih tinggal lebih baik jelas tuan puan rahimani wa rahimakumullah baik kita uh, lanjutkan dengan beberapa artikel okey tengok perhatikan baik-baik artikel yang saya nak tunjukkan pada tuan, tuan perempuan dan dalam dekat ruangan meeting chat tu pun ada dah dikongsikan link untuk artikel eh fatwa. Okey, kita tengok dekat sini saya tunjukkan. Okey. Kita tengok dekat tajuk. Okey, bukan, kita tengok dekat tajuk. Kita ya. Wakumanita ah, ni. Cuba tu tengok dekat tajuk ni. Nampak tak? Uh, uh, artikel ni mohon maklum malas tuan uh, tak keluar lagi Ustaz dia yeah, yeah. online saya ni dia tak elok ni kot ha, dah okay, load okey ha, dah, dah. okey tajuk dia apa irsyad al fatawa siri yang ke-217 ya eh? okey artikel ni dia dah diupload pada 8 Mac 2018 lagi. Tajuk dia apa? Hukum wanita yang berhaid pergi uruskan jenazah dan pergi ke kubur. Okey, jadi kaitan dengan wanita pergi kubur juga. Okey, boleh baca. Tapi dekat sini kita tengok dulu. Okey, tengok ya. Dekat sini artikel ni dia bagi tahu. Okey, dalam bab ni dia kata uh, a ni. kita tengok okey. Ya ini soalan dia sebenarnya berkaitan dengan wanita yang haid. Pergi menguruskan jenazah mandi boleh tak? Nak nak kafankan boleh tak? Ha, jawapan dia boleh. Tak jadi masalah lah. Tak haram pun boleh. Kerana syarat mandi, syarat mengafankan jenazah tak terikat dengan haid atau tidak haid. Okay, itu itu selesai lah jawapan tu. Tapi kita, sekitar, kita nak tengok kalau solat, ha, solat sudah pastilah tak boleh sebab dalam keadaan dalam keadaan haid dalam tiga ni tadi apa wanita yang berhaid haram melakukan sebarang solat dan solat yang dilakukan dalam keadaan haid adalah tidak adalah tidak sah okey jadi buat solat semua faham ha, yang yang artikel ini yang bahagian ni hukum wanita berhaid mengikuti dan menziarahi jenazah Okay. Dia kata dalam artikel ni Pertama, secara umumnya wanita adalah dimakruhkan daripada mengikuti jenazah ke tanah kubur. Sama ada dia haid ke dia tak berhaid ke. Ah ha, inilah hadis yang kita baca tadi. Digunakan dalil ini. Sepertimana kata Ummu Atiyah radhiyallahu anha. Ha. Saya tunjukkan dengan Okay, saya punya lain ni macam sejak ya. Okey, nampak tak yang ni yang pertama ni? Jelas tak yang pertama ni? Ha, jelas tas. Okey, ada tak artikel ni uh, diletakkan di uh, chat meeting? Ada dah. Saya letak dah tak, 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 tak. Okey, ya, eh? telah baca. Okey. Kita baca lagi dekat bawah ni. Kalau dekat sini dia kata hukum dia apa? Sekejap ya makro. Okay. Kalau kita baca bawah lagi, uh, sebagian ulama berpendapat hukumnya boleh jadi haram. Ha, uh, maknanya ikut sebagian ulama lain pula dia boleh jatuh bagi ha, haram dekat sini. Okey, tengok dekat sini. Boleh jadi ha, haram terutama mereka yang tak ada kena mengena pun untuk menguruskan jenazah. Ha, kalau kalau kita pun tengok sekarang zaman sekarang ni pun memang ramai tak kena mengena pun. Dah tengok tak dalil dalil hadis dia. Ya ya. Okey. Kalau kita baca dekat bawah ni Ali Ali radhiyallahu anhu dia kata macam ni. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar, okey kejap. Tuan so, -tuan nampak tak hadis yang saya paparkan saya, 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 sedang baca di artikel yang mana sekejap eh. Bismillah. Kenapa okay, tak uh, point saya punya highlight one uh, macam lampu warna merah ni. Nampak tak? Tak nampak ustaz. Oh, saya seorang je nampak. Okey okey okay, okay. okay. Nampak, nampak. Baru nampak. nampak. Okey, tengok ya hadis hmm. ni. Okey. Ya ini hadis yang ni yang macam mana boleh jatuh haram tu? Okey. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar, tiba-tiba baginda bertemu beberapa orang perempuan yang sedang duduk. Sedang duduk kat mana? Kat tanah kubur tu. Nabi tanya, "Apa sebab kamu duduk kat sini?" Mereka jawab, "Kami sedang tunggu jenazahlah." Nabi tanya, adakah kamu akan memandikan jenazah? Mereka jawab, tak, kami tak terlibat pun nak mandikan jenazah. Adakah kamu akan mengusung jenazah? Mereka jawab apa? Tak, kami tak terlibat usung pun. Nabi jawab, mereka jawab tak. Lepas Nabi tanya, adakah kamu yang akan memasukkan jenazah itu dalam kubur? Pembuan pun jawab, tak, kami tak terlibat pun. Lalu Nabi buat apa? Baliklah kata Nabi. Uh, Nabi kata apa? Forji'na. Baliklah. Kamu dalam keadaan bersalah tanpa mendapat ganjaran. <laughs> Maksudnya apa Nabi kata? Kalau korang duduk kat sini, kata Nabi, korang tak dapat pahala dah. Tapi kamu dalam keadaan kamu bersalah. Okey. Jadi berdasarkan hadis ini, eh, berdasarkan hadis ini, uh, mereka mengatakan berdosa dan tak dapat ganjaran ini ini hadis riwayat Ibnu Majah ni seben, uh, kalau ikut ulama teliti kan ulama teliti oh rupanya hadis ni adalah hadis yang dhaif lah seperti mana kata Imam Munawawi jadi keputusan dia sebenarnya apa taklah jadi haram tetapi hukumnya adalah Tengok sekejap ya. Kenapa pula ni? Bismillah. Sekejap ya. Dia macam hang sikit saya punya ni. Saya apa? Okey, sekejap. Sekejap ya. Hmm, Lain nah dia tak elok lah. Apa tak elok ni? Allahumma salli wa sallim ala nabi muhammad. Tak elok lain nah saya ni ke? Allahumma salli wa sallim. Sekejap. Okey, eh uh, sekarang ni sekarang ni nampak apa? Ah, uh, dia tengah loading ustaz, dia cuma keluar nak Akademi Malaysia has start, started screen uh, sharing. Okey dah nampak Dap, dah. dah. Okey. Jadi jawapan dia nak guna pakai apa? Jawapan dia adalah hukumnya adalah ma makro. seperti mana bab 155 yang kita pelajari ini. Jangan rahimani rahimakumullah. Okey tetapi tetapi kalau wanita yang pergi tu memang dia kematian suami bukan makruh lagi. Dia jatuh kepada hukum haram. Berdosa. Dia jatuh kepada hukum berdosa lah. Kat sini. Nampak ya? Ha, ni kena bacalah. Berdosa. Okey. Jadi ringkasannya Okey, ringkasannya um, Kita pergi pada kesimpulan lah senang nah, Kesimpulan ni paling senang lah Kalau nak cepat baca lah Okey Kata dalam artikel ni kata Pertama, harus bagi wanita yang haid untuk memandi dan mengkafankan jenazah. Maksudnya apa? Tak terlibat, tak ada syarat ya mesti perempuan tu dia tak hit ada syarat haram bagi wanita yang berhaid untuk menyolatkan jenazah okey ketiga makruh bagi wanita sama ada haid atau tidak haid untuk mengiringi jenazah sampai ke tanah kubur dan keempat jika wanita yang kematian suami haram ikut jenazah tu sampai ke tanah kubur dia ada haid ke tak haid ke tak boleh sebab dia dalam tempoh iddah okey yang keempat makruh bagi wanita untuk menziarahi kubur sama ada hadid ataupun tidak kecuali kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan ia menjadi sun menjadi sunat Okey eh. Ya. Rahimani khairan wa rahimakumullah. Okey. Kita uh, lanjutkan dengan artikel yang satu lagi. Okey, artikel ni boleh faham tak? Jelas tak? Jelas tak? Okey, okay, satu lagi artikel yang boleh baca dekat sini sebab ni selalu soalan orang tanya ni. Boleh tak isteri mengiringi jenazah suami pada waktu iddah? so boleh baca artikel ini. Okey, sebenarnya dah lama dah uploadnya 8, -8 Mac 2016. Okey kita terus pergi kepada hujung sekali lah senang bawah kesimpulan dia apa okey makru okey okey kalau ikut kepada artikel ni a uh, sebenarnya mm -hmm. okey Ambil hujung ni lah. Okay. Kami berpendapat kata uh, kata Jabatan Mufti lah dengan, dengan daripada Mufti dan beberapa pengkaji lain. Cukuplah wanita itu tinggal di dalam rumah dan jika ingin salat, salat saja di rumah. Tak ikut jenazah ke tanah kubur, dia kata. Tapi kalau dah tamat idah, ah, pergilah ziarah kubur. Tapi dengan memeraihkan beberapa syarat-syarat jaga auratnya pastikan kubur itu tidak jauh, uh, tak boleh timbulkan fitnah dan sebagainya wallahu taala a'lam okey tuan puan jelas ya okey ada apa-apa persoalan pertanyaan ustaz ya yeah. Minta tolong Ustaz explain yang tadi balik boleh tak? Yang makruh bagi wanita menziarahi kubur kecuali kubur Nabi dan kubur orang-orang -Or -Or yang soleh tu. Uh, maknanya kita wanita ni untuk menziarahi macam kubur ibu bapa kita pun macam mana Ustaz? Uh, kalau kita baca dekat artikel ni, sekejap. Mm -hmm. Kalau kita pergi dekat sini, ya, eh, sekejap. Yang last sekali. Sekejap, eh. ya. Okay. Kalau kita baca dekat sini, uh, ni dalam kitab fiqh manhaji ya ni dalam kitab fiqh al-manhaji ala mazhab Imam Syafi'i namun sunat bagi mereka menjadi kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam kubur para anbiya dan kubur orang yang salih kenapa dikaitkan dengan kubur orang yang salih para anbiya ha, dikaitkan dengan orang salih lah dengan syarat mereka tidak memperagakan diri bercampur gaul bersesak-sesak bersentuhan dengan kaum lelaki meninggikan suara yang mungkin boleh bawa fitnah sebagaimana yang banyak berlaku ketika mereka berziarah. Tapi ada juga sebagian ulama kata hukumnya sunat bagi wanita untuk menjadi kubur kaum kerabat dia. Kali ikut ni jadi ada yang kata sunat pula. Jadi kita bacalah kesimpulannya dekat sini. Kita baca dekat sini, kita baca dekat sini. Last kali ni penting. Dekat last kali ni. Okey. Kalau kubur Rasulullah dia terkeluar daripada larangan makruh tadi. Bahkan boleh menjadi sun, sunat. Juga kubur orang-orang soleh dan juga kaum kerabat. Boleh. Kubur ibu bapa, khususnya ibu bapa, boleh. Dengan syarat, dengan syarat menjaga adab-adab ziarah. Tapi ada juga ulama' kata hukumnya haram. Sebab dia kubur umum. Okey. Sebab dia kan kuburkan semua kubur lah. Okay, sebab tak ada hadis yang Nabi kata kecuali kuburku. Okay. Pendapat lain menyatakan harus sekiranya aman dari fitnah wanita yang sudah tua. Ah ha, maksudnya kalau wanita sudah tua tu kan dia tak sama macam orang muda. Kalau orang muda ni mungkin orang akan pandang-pandang, mungkin risiko untuk dicolik ke apa macam-macam lah kan. Berbanding dengan orang yang tua. Jadi dekat sini berlaku khilaf pendapat para ulama. Ada yang kata yang haram tu yang haram tu kalau yang haram tu kalau dia menangis tersesak-sesak semua tu tak boleh lah yang tu dah pasti dah tapi secara umum pergi ziarah kubur ayah kubur mak kubur uh, kaum kerabat kita macam mana tu kalau para ulama jadi uh, dia sebenarnya dia pertama kena tengok cara orang tu pergilah eh cara dia ziarah tu tempat dia pergi tu tak tersorok, bukan pergi waktu malam, pergi bukan pergi dalam keadaan membahayakan diri dia, iaitu sebenarnya hukumnya harus dibenarkan. Tapi kalau jadi satu kekerapan, dia boleh jatuh kepada hukum makruh. Seperti mana hadis yang kita belajar tadi, yang umur al-qiyah tadi itu. Okey, jelas dalam umur al-rahim maksud dia, maksud dia, uh, kalau tidak ada mana-mana macam Jangan jadikan dia sebagai uh, Apa ni Jangan jadikan dia sebagai satu rutin lah Bagi perempuan Sebab ada hukum membincangkan sudut makro Tapi kalau kita pergi dengan niat uh, Seperti mana nak ambil pengajaran Nak mengambil hikmah darah kubur tu Tak apa Tapi yang umum atiyah tadi tu menunjukkan macam Larangan tu ada tapi kalau kita rujuk fatwa ni berbeza lah keperbagaian pendapat. Jadi kalau macam orang meninggal boleh tak perempuan pergi juga ke tempat itu? Ha, ini sebab dia tak ada keperluan kan? Contoh kalau tak ada kaitan pun bukan tak ada kaitan uh, dari sudut darah daging dan sebagainya elok memilih untuk tidak pergi. Okay, ikut pendapat tadi tu. Okey, ya. uh, boleh. Ya. Uh, tambah sikit daripada apa yang kat dengan sebelum ini daripada ustaz lain-lain uh, kelas perbincangan ketika menghantar jenazah tu, ketika jenazah tu dihantar jadi tak boleh bercampur lelaki perempuan, perempuan tak boleh pergi. Yang boleh yang boleh uh, pergi tu selepas waktu pengebumian yang bagi bukan wanitanya dalam lah maksudnya. Uh, wanita tu boleh pergi macam jarak kubur bapak dia ke selepas ketika tu bukan bersesak-sesak dengan orang dah, uh, baru hmm. boleh. Tu pun ah, tengok kena jaga akhlak, kena tengok keadaan di sana jangan sampai meratak apa semua. Okey, baru boleh. Kalau tidak dia tak boleh pergi juga ustaz. sepatutnya macam tu. dia ah, masalah dia sekarang ni ah waktu mengeringi jenazah yang sedang dikebumikan tu. Ah tu tak boleh sebab jadi jadi ikhtilat, jadi bercampur lagi perempuan kat situ. Jadi ganggu orang lelaki yang nak menguruskan nak nak tanam jenazah, nak kebumikan ya, jenazah tu. Ya. ya tu ah ya yang tu benarlah cuma secara umum tadi tu macam umum Al-Tiyah tu dia tidak mensyaratkan semua perempuan dia pergi dia dia umum dia nabi kata nabi sebut tu sepanjang waktu faham tak maksudnya hadis I tu am. jika dia sebut secara mutlak maknanya pemakaian hadis tu umum maknanya bila-bila laki dah tak ada ke kalau laki ada tu macam kita sebut tadilah syaratnya tidak bercampur tu sudah pastilah tapi kalau lelaki tak ada juga contohnya uh, jenazah sudah selesai dikebumikan dah dalam tempoh uh, 2 jam dah kan dah tak ada orang kat kubur tu boleh tak perempuan pergi juga ha, jadi kalau ikut hadis tadi tu masih termasuk dalam hukum yang di di makrohkan. makro kan ha tapi ikhilaf lah makro tu kenapa kalau macam tak ada kaitan dengan contohnya kalau macam contohnya, contohnya uh, dikuburkan jenazah Ayah contohkan ayah kita Kita anak ni Anak ni kan Takkan kita uh, Kita tak boleh pergi Itu yang para ulama Meletakkan kepada hukum harus Dengan beberapa syarat lah Okay Tapi Ada yang mengatakan hukumnya adalah Adalah makruh mengambil keumuman hadis tadi Allahu ta'ala a'la Jelas ya? Nah, jelas tak faham Okay jadi kita lanjutkan dengan hadis yang lain uh, bab 156. Nanti tuan baca artikel ni boleh ya. Ambil artikel ni baca print. Okey, ini satu lagi artikel ni tajuk ni. Hukum isteri jenazah suami pada waktu iddah. Tapi dekat sini pun khilaf juga ni. Ada yang kata haram, ada yang kata bukan haram tapi makruh tu dekat-dekat haram. Dekat sini. Dekat okay, sini eh. Ni dia panggil ni makruh tahrim. Makruh tahrim ni dia ada istilah dia lah. Ha, istilah dia macam uh, dia dia macam kalau cakap sini kan keimanan imanawi larangan ni bersifat makruh tanzih. Makruh tanzih ni makruh macam mana? Ha, jadi memang sebaik-baiknya sebab memang bukan makruh saja ni makruh tahrim. Tahrim ni haram makruh tanzih makruh yang, yang yang merujuk kepada larangan yang sangat berat okey jelas ya ha, tapi kalau ikut daripada Imam Malik kata jika jenazah tu ialah anak dia ibu ayah dia suami so, siapa yang ni bak lain tapi tadi bak isteri tadi jadi untuk elakkan daripada jatuh kepada haram kita tak pergi pun tak apa itu lebih selamatlah ha, lebih selamat sebab semua lama guna hadis ni hadis ummu atiyah tadi sebab di ummu atiyah ni dia umur dia sahih hadis riwayatan bukhari ni kita baca tadi tu okey uh, kita lanjutkan pada hadis yang berikutnya bab 156 tapi dah dekat nak habis dah ni waktunya okey kita pergilah sekejap sekejap ada waktu lagi waktu berjalan okey uh, had bab 156 eh okey ada tiga hadis tapi kita ambil hadis pertama saja iaitu hadis yang datangnya dari Aisyah radhiyallahu anha qala Aisyah berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ma min mayyitin tidaklah seorang mayat tusalli alaihi yang disolatkan ke atasnya ummatun oleh sejumlah orang minal muslimin daripada orang Islam ia baluguna jumlah orang yang disemayang orang yang menyemayangkan itu mi'ata 100 orang kulluhum kesemua 100 orang itu yashfa'una lahu dapat memberikan syafaat eh yashfa'una lahu 100 orang yang solat ke jenazah tu kalau mereka minta syafaat bagi si mati tu minta syafaat tu macam minta pengampunan minta rahmat kepada Allah supaya diampukan jenazah itu diberikan rahmat pada dia diberikan afiat kepadanya kan maka kata nabi illa syuffi'u lahu Uh, pemintaan syafaat mereka itu akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla hadis riwayat Muslim. Okey, so hadis ini apa yang kita dapat belajar? Uh, hadis ini kita dapat belajar bahawasanya uh, jika jenazah yang jenazah yang meninggal itu disembahyangkan oleh ramai orang Islam dalam hadis ini Nabi nak kata ramai itu. Nabi bawa contoh 100 orang. Daripada imam sampai makmum-makmum dia, jumlahnya cukup 100. Okay. Jadi kalau 100 orang itu, uh, mereka ini benar-benar seorang Islam, maknanya Islam yang betul lah. Dia tak melakukan syirik dan sebagainya. Maka kalau dia doa, kan contohnya ya Allah ampunkanlah dia rahmatilah dia afiatkanlah dia luaskanlah kuburnya betul tak jadikanlah kuburnya merupakan tempat masuk yang baik maka doa-doa yang dibaca kepada seratus orang itu Allah akan mengkabulkan sebab itu betapa pentingnya mengambil berat tentang salat jenazah bukan sekadar kita nak kejar qirat qiraat tadi tu tapi doa yang diminta oleh orang yang menyembah kenjaz itu sangat penting. Jadi bagaimana uh, perbahasan yang berikutnya itu kita kena sambung insya-Allah minggu hadap uh, dua minggu lagi bab 156. Okey ada apa soalan saudara perempuan. rahimani wa rahimatullah ada pertanyaan? Kalau enggak ada, kita sambung kemudian insyaAllah. Pada dua minggu lagi. Sebab ni Jumat minggu pertama. So Jumat minggu depan tiada kelas. Tapi Jumat minggu ketiga ada insyaAllah. Okay. Jadual saya Jumat minggu pertama dengan Jumat minggu yang ketiga. Okay. Guna link yang sama. Okay. Link zoom yang sama. Senang je. Okay. Uh, guna password sama, guna ID meeting yang sama. Okay. Mudah lagi, jika tiada makluman pembatalan kelas, maknanya kelas adalah. Ha, maknanya, ambil link yang sama macam hari ini. Ha, jadi kita tak perlu nak terkejar, nak, nak ambil link mana ni, mana link ni nak dapat tak? Saya beritahu awal-awal. Link sama, password sama, meeting ID sama minggu ketiga insyaallah dua minggu lagi baik saya kita mengucapkan uh, jazakumullah khair kepada pihak penganjur kita ya iaitu Persatuan Wanita Islam Prihatin ya Persatuan Wanita Islam Prihatin jadi kalau tuan-tuan ingin menyumbang membantu perjalanan uh, Persatuan Wanita Islam Perihatin sangat dialu-alukan ya. Uh, boleh hubungi pihak-pihak yang uh, uh, Pengurusan yang terlibat dan tuan-tuan juga boleh ikuti ya banyak kelas-kelas yang dianjurkan oleh Persatuan Wanita Islam Prihatin nanti boleh dapatkan jadual daripada puan Nik ke Kak Mazidah ke ya nanti dapatkan. Jadi kita saya, saya, juga ucapkan jazakumullah khair kepada tuan-tuan puan kerana boleh mengikuti pengisian ini dan saya sangat berbesar hati kalau ada mana-mana teguran, mana-mana pembetulan dari tuan perempuan. Terutama dalam bab hukum tadi tu. Ya, takut saya terus salah memberikan hukum sangat berat ni tak boleh. Bab hukum ni bukan satu benda yang sangat ringan untuk kita kata haram, untuk kita kata makro, untuk kita kata sunat. Sebab tu saya suka merujuk kepada fatwa ataupun ulasan daripada yang yang pakar dalam bab-bab hukum fik tersebut. Jadi kekurangan mohon ampun dan maaf, kelemahan sama ada pada penyampaian dan sebagainya, saya mohon ampun dan maaf. Insyaallah kita jumpa lagi dua minggu akan datang. Aku qul hadza wa astaghfirullahal azim wa bi nafsi hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.